G-Wagon untuk orang yang miskin eh. Ha, jom angka tunjukkan di bawah harga RM200,000. Okey, angka jumpa G-Wagon untuk kelas B40 lah. Eh, tak sampai RM200,000. Kau tengok. Sebiji macam G-Wagon tu tak? Sudah siap eh, sudah siap di modi. Datang dengan body kit semuanya. Hanya satu yang kurang je kat body kita ni, iaitu dia punya rim. Tapi kalau korang Haji Bakil bin Kerekut, tak payah buat apa-apa, hanya ambil pergi kedai DIY, hitamkan rim dia lah, beli cat yang getar tu. Boleh hitamkan rim dia. So anda sudah dapat baby G-Wagon. Jangan main-main, memang cantik. Ini ialah spek Jimny Sierra 1.5 eh. 1.5 dan datang dengan 6 airbag. Lain macam sikit daripada spek-spek yang sedia ada di pasaran lah, di pasaran. So Suzuki Jimny pun korang dah jumpa banyak dah. So uncle hanya tengok kereta ini sebab dia punya modifikasi G-Wagon lah. So nampak sebiji daripada bahagian depan eh. Kau kena tukar logo dan kau tengok dia punya bumper depan sudah dikemaskan. Seolah-olah seperti G-Wagon. Tahun kereta ni tahun 2022 eh. 2022 dia punya kapasiti engine 1.5 lah. 1.5. Ini ialah kereta yang boleh masuk hutan tau. Yang main-main. Tengok kualiti. Ini ialah sama lah. Spek Japan sama aja dengan mana-mana yang ada. Pemandangan kokpit anda cantik, molek, berseri. So kalau korang memang ia-ia nak tipu diri sendiri bahawa korang bawa G-Wagon, kau tukarlah logo yang ni kepada G-Wagon. Dia ada sistem keselamatan eh, ada push start button, dia ada lane departure warning, ada pre-crash dan auto start stop yang paling saya benci. Dan di sini, ini rupa meter dia lebih kurang sama je dengan spek yang mana-mana yang sedia ada eh. Datang dengan player Kenwood, angka nak masuk lah. Dia punya 4-wheel drive ada 2 high, 4 high and 4 low. And then ini dia punya seated eh, heated seat. Dia punya seat boleh panas je, tak boleh sejuk. So korang bawa awek keluar malam-malam buta, kau boleh buka bagi dia panas sikit. Tapi biasa orang Malaysia tak bayar heated seat, dia peluk je, dia peluk. Ok, dia ada hill descent assist, ESC. Dan ini rupa dia punya corong aircon dan dia punya tombol-tombol tempat sana untuk korang pegang kalau korang masuk hutan lah, masuk hutan. So sebuah kereta yang memang kecil dan banyak peminat eh. Makin banyak kita jumpa on the road sekarang. So kita buka dia punya pintu peti sejuk. Tengok orang punya keyless, mana-mana boleh. Dari depan, belakang, tepi, kiri, kanan, bagus eh. So ini pintu dia buka dengan besar. Dia buka dengan besar. Dan seat belakang lah. Seat belakang hanya untuk jalan pendek lah. Kalau jalan jauh, jalan dekat. Jalan dekat je lah. Jalan jauh memang payah nak duduk kat belakang. Angka bawa kereta ni, di bahagian depan pun angka dah tak boleh tahan dah. Dah cungap-cungap. Dia punya cermin di sebelah kanan memang besar eh. So tak ada rasa terhimpit kereta walaupun kecil, tapi cahaya memang terang, tak akan rasa terhimpit. Size rim, mari kita tengok. Datang dengan tayar Goodyear Grand Track 195/80R15. Sistem brake di belakang masih menggunakan disc. Dia bukan disc brake, dia apa ni, sistem drum brakes eh. Angka tersasul lah. So nah, kau tengok dia punya undercarriage body di sana. So dia punya ground clearance memang lebih tinggi daripada kereta-kereta biasa lah. Sebagai contoh GTI. So kita tengok juga Jimny yang biasa. Ini pun sudah dimodifikasi sedikit, tak banyak, sedikit. Dia punya bumper ialah normal. Body colour ok normal, tapi dia datang dengan roof rack ataupun roof rail. And then dia punya yang ini ada mud flap dan dia ada stiker kat sebelah sini. Yang ini warna hitam. Saya cuba buka sebab semua kunci kat sini kan. So tengok dalaman dia semua stock standard sama je.
Sama aje. Dan apakah player yang dapat? Eh, kita ni wangi boy. Player Kenwood juga. Sorry eh, gelap. Sebab atas terang kat sini gelap. Wui, wangi. Ini Breeze 2-in-1 boy. Oh, aku nak beli barang ni lah. Bau macam baju saya bersih tau. yang spek yang G-Wagon ni dia datang dengan cover. Yang tak ada, yang ni tak ada cover tapi dia ada tangga lah untuk korang panjat ke atas ambil barang-barang. Dan di belakang lampu dia standard. Ini pula yang putih ni pula ialah stock standard. That means dia sebiji daripada kilang lah. Sebiji je. Sama. Yang ini pula dia ada bumbung berwarna hitam. So two-tone lah, two-tone. Standard juga. So ada banyak warna di sini. Siapa yang berminat boleh datang tengok-tengok. Yang ini warna hitam eh. Warna hitam nampak kecil je. Memang macam dalam cerita Hindustan. Tapi yang ini, hui, dia punya fog lamp, kau tengok. Lampu berwarna kuning boy. Yang itu fog lamp biasa. Fog lamp biasa. So yang ni warna susu. Susu pekat. Yang ini pun warna hitam juga. Warna hitam juga. So ada banyak unit lah. Banyak unit di sini. Sebuah kereta yang makin hari makin popular. Makin hari makin popular. Okay, so beritahu Uncle sama ada korang akan beli kereta macam ni tak. Di bawah RM200,000. Jumpa lagi. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye-bye. Okey, pada korang yang minat dengan hot hatch eh. Ini ialah Volkswagen GTI dengan enjin Dynamic Force kalau tak salah. Ini ialah Mercedes bukan 180. Ini A Edition 1 eh. Edition 1. Edition 1 kau boleh nampak selalu dia punya highlight warna kuning di body lah dan di dalam. Kalau korang tahu Edition 1, ini kereta tahun 2019 eh. Dekat dia punya dashboard, dekat dia punya seat semuanya berwarna kuning lah, warna kuning. Warna kuning. So Edition 1 and then yang biasa pada korang yang nak budget sikit A180 lah. A180 ada 2 biji, warna hitam dan warna space grey. Space grey. So korang tengok, aku tunjuk daripada belakang. Nah. So ini A180 pada saya Mercedes A class yang inilah yang mempunyai interior yang paling cantik. Sebab dia punya screen yang begitu besar. Screen yang begitu besar eh. Sama ada korang suka warna grey, warna hitam ataupun korang nak upgrade sikit, boleh beli yang Edition 1 A180 juga. A180 juga. Dan di sini ada 2 biji Mazda Miata eh. Miata Roadster Skyactiv-G warna merah. Aku tunjuk daripada luar lah. Sebab kat dalam memang kalah. Kat luar lebih cantik tengok. Warna merah ni. Fui. Mazda menggunakan warna merah ni untuk meraih jualan eh. Sales dia tinggi sebab budak perempuan suka warna ni saja, bukan pasal kereta, dia pasal warna saja. Kalau korang tahu psikologi eh. Psikologi budak wanita kalau dia beli kereta dia nampak warna merah yang mana, oi cantik beli. Ini untuk budak lelaki lah. So ada 2 biji memang cantik. Siapa yang minat boleh call lah. So Uncle dah review kereta ni lama dulu. So Uncle tak minat nak review lagi lah. So korang nak tengok pergi cari video lama saya. Boleh tengok Mazda Miata ataupun Miata Roadster Mazda MX-5. So jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye bye.